Assalamualaikum, selamat pagi semua. Apa khabar? Okey, cerita besar kita hari ini adalah hospital yang dibom. Berita terakhir kita adalah yang information yang kita dapat 1,000 orang yang terbunuh. Orang Palestin, Masya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita lihat komen dari Rusia, Putin yang berada di Beijing. Dan letupan yang mengebom hospital ini adalah signal konflik ini harus dihentikan secepat mungkin. Dan sebuah negara Arab yang Putin hubungi, negara Arab nak perang ini dihentikan. Dan Biden pula komen yang dia nampak apa yang berlaku di hospital ini adalah Hamas yang buat, bukan Israel. Dan dari berita dari Israel pula berkata, yang mereka post di dalam Twitter X mereka, pertahanan Israel dalam Twitter X mereka berkata yang roket itu ditembak Hamas. Dan mereka taruh juga video yang menunjukkan roket itu roket Hamas. Dan bila dilihat balik video itu, orang-orang yang dalam Twitter X ni berkata yang video ini adalah tahun 2022. Dan lepas itu Kementerian Pertahanan Israel delete balik video tu. Nampak dia punya wayang dia. Okey. Dan Netanyahu juga salahkan Hamas. Dan Erdogan Turki tweet dekat Twitter, Erdogan berkata dengan mengebom hospital yang penuh dengan wanita dan budak kecil adalah satu lagi perkara buruk yang Israel buat. Dan Saudi pula hanya condemn di Twitter kerajaan Saudi. Dan ini bukan kali pertama hospital Al-Ali ini dibom. Dan ini kali kedua, dan kali ini paling teruk. Dan dari Maria Zakharova, Rusia berkata, inilah polisi US yang terbaik dengan mengebom hospital awam dan membunuh orang awam. Inilah masanya kita berubah polisi, kata Maria Zakharova daripada Rusia. Dan lihatlah teman-teman, sekarang US berkata Hamas yang bertanggungjawab. Di mana-mana saja di media masa, Hamas yang bertanggungjawab, bukan Israel. Dan Rusia akan mengadakan pertemuan dengan delegasi UAE di China untuk membincangkan pengeboman hospital ini. Dan Biden dah tukar idea untuk beri 100 bilion untuk Ukraine. Kan dia minta dengan senat untuk 100 bilion untuk Ukraine kan. Sekarang dia dah tukar 100 bilion untuk Ukraine dan Israel. Dan dari berita Bloomberg, dan duit ini cukup untuk sampai hujung tahun 2024. Ini adalah package satu kaligus untuk beri kepada Ukraine dan Israel. Dan berita kita yang terbaru adalah, lihat gambar lepas ini. Atacms misal dari US telah digunakan oleh Ukraine pertama kali. Dan Ukraine telah mengebom lapangan terbang Bandanos area. Dan report Atacms ini boleh pergi ke 160 km ke 300 km. Dan Atacms ini boleh dilancarkan dari bawah, daripada bawah tanah lah, daripada tanah lah. Dan Biden berkata tidak akan ada dan tidak akan beri kepada Ukraine misal ini sebelum ini. Dan hari ini Ukraine dah gunakan. Dulu bila US kata nak beri HIMARS, mereka kata nak beri HIMARS, dan mereka US bila dia cakap nak bagi, benda tu dah sampai dah. Okey, HIMARS tu dah sampai dah dekat Ukraine. Dan kali ini dia kata tak nak bagi Atacms kerana takut Ukraine akan menyerang dalam Rusia. Dan sekarang Atacms pun dah sampai ke Ukraine, dah digunakan. Dan saya tak sabar lagi bila-bila Rusia akan mencari di mana mereka menyimpan Atacms misal ini. Lepas itu bom, Rusia bom tempat tu habis semua. Macam tak tahu macam mana dia punya letupan, mesti pasti besar punya. Dan timing Atacms ini sampai digunakan masa Putin berada di China.
Ini apa-apa pun, kalau ada benda-benda penting macam ni adalah macam ni lah. Putin dekat China, ATACMS ni pun sampai dan akan diletupkan di Rusia. Nampak timing tu cantik. Dia selalu benda-benda macam ni terjadi, dia timing. Dan Rusia pun banyak misal yang boleh pergi jauh hingga beribu kilometer. Jadi ini ATACMS ni lah, bukanlah, memang dia cakap wonder weapon. Dia berkata wonder weapon. Media masa antarabangsa berkata wonder weapon. Saya tunjukkan anda apa kata media masa dekat US tentang ATACMS ni. Dan LSK dah sign agreement. Jika mereka menerima ATACMS, mereka tidak akan menembak ke dalam Rusia. Ini semua alasan. Dan ini adalah permainan US dan Ukraine. Lepas ini ATACMS ini pasti akan membuat kemusnahan dalam Rusia seperti Storm Shadow dan misal lain-lain. Tapi Rusia pasti akan terus memusnahkan Ukraine sebelum 2025. Dan perkara yang menarik terjadi di China. Putin berjumpa dengan orang pertama adalah Viktor Orban, Hungary. Perdana Menteri Hungary, Viktor Orban. Sepatutnya Orban dia boleh pergi ke meeting EU tau. Dia kena pergi meeting EU, ada emergency meeting hari ni, semalam. Tapi dia tak pergi ke EU, dia panggil Austria menggantikan tempat dia. Dan Putin berjumpa dengan dia, orang yang pertama bila Putin sampai ke China. Dan Viktor Orban pun bertanya dengan Putin, bilakah perang ini akan berhenti? Adakah akan berakhir lah? Adakah penyelesaian ke apa ke? Dan Putin berkata tidak ada lagi perbincangan untuk berhentikan perang ini, dan kami akan teruskan dengan perang ini. Dan Viktor Orban berkata, kami dah tak sanggup lah nak berperang, nak tengokkan peperangan ini kerana banyak pelarian Ukraine sekarang berada di Eropah. Jadi kalau boleh nak perang ini berakhir lah. Dan Putin berkata Zelensky ni bodoh. Dia hanya baca skrip daripada US. Jadi macam mana kami nak berhentikan perang ini? Inilah jawab Putin. Dan kita cerita sedikit. Putin ke China untuk perbincangan tentang summit ni kan. Dan ini juga menunjukkan hubungan Putin dengan China dalam keadaan yang terbaik, kerana mereka memerlukan antara satu sama lain. Kerana kalau US pisahkan China dengan Rusia, pasti China dan Rusia akan lemah. Dan kerana apa mereka sekarang kuat? Kerana mereka bersatu. Assalamualaikum. InsyaAllah kalau ada berita lagi, insyaAllah tengah hari nanti ke petang nanti saya buat untuk anda, okey? Dan jangan lupa hari Ahad ni hari terakhir saya berada di TikTok. Dan jangan lupa join channel saya di YouTube. Jangan lupa subscribe sekali di YouTube channel Up to Date Dunia. Assalamualaikum. Hurrah everybody. Jangan lupa belanja Bang Gift, okey?